番茶くん。いきまーす。Dapat bersama masyarakat Gunung Sementara meraihkan kawan-kawan kita daripada kaum Cina dalam program Jom Shopping Chinese New Year. Hari ini 400 warga kawan-kawan sahabat Cina kita diraihkan mereka shopping bernilai RM100 daripada kerajaan negeri Selangor. Okey, untuk warga-warga Cina Gunung Sementara, saya mengucapkan Kong Shui Fan Shan.外地，谢谢上海政府，也谢谢新任的政府，恭喜发财，新年快乐。Sekian, saya mengucapkan terima kasih kepada YB, YB Pakatan Raya kerana memberi sumbangan semua kepada semua komuniti Cina, ya, termasuk dengan di Klang utama di Lumpak Klang. Terima kasih YB, terima kasih. Terima kasih kepada YB, Gong Xi Fa Cai, Fa La! Terima kasih YB, Gong Xi Fa Cai, Fa La! 各位家属的兄弟姐妹们，大家好，我是吴文博 BB Go， 我祝大家新年快乐，身体健康，万事如意，欢啦！感谢 YB， 恭喜发财。Saya dari MK Cabang Kapa mengucapkan terima kasih kepada YB Laluya dan mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada kaum Cina, Kong Si Fa Cai, hua la。Selamat Hari Raya Tahun Baru Cina. Kong Si Fa Cai, Jinen Kuai Le. Hola! Hola!